Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Asma Hafizah Ismail dalam berita 3 Dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILI. Malaysia dan Brunei bersetuju untuk memperkukuhkan kerjasama dalam bidang kerjasama, belia dan sukan melalui pemeteraan memorandum persefahaman MOU di Putrajaya. Yang Berhormat Anahyo, Menteri Belia dan Sukan telah mewakili Kerajaan Malaysia menandatangani memorandum persefahaman dalam bidang kerjasama belia dan sukan bersama rakan sejawat beliau iaitu Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan Brunei Darussalam di Kompleks Sri Perdana Putrajaya. Selanjutnya, kedua-dua menteri telah menukarkan MOU tersebut dalam satu majlis yang disaksikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia dan Yang Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Majlis pemeteraan dan pertukaran MOU tersebut telah diadakan bersempena rundingan pemimpin tahunan ke-24 antara Malaysia dan Brunei Darussalam. Pemeteraan MOU ini memperkukuhkan lagi hubungan diplomatik erat di antara kedua-dua negara dan meneruskan kerjasama yang telah terjalin semasa MOU pertama yang ditandatangani pada 2 Julai 2011. Yang Berhormat Menteri diiringi oleh Yang Berbahagia Teknologis Profesional Dr. Nagulendran Kangait Karasu, Ketua Setiausaha KBS, dan Yang Berusaha Dr. Nur Hasman Abdul Aziz, Setiausaha Bahagian Hubungan Antarabangsa Kementerian Belia dan Sukan. AILIT menerusi kluster kepimpinan terus proaktif melaksanakan program kepimpinan altruistik dengan melibatkan pelajar Sekolah Sukan Malaysia dan Sekolah Seni Malaysia bertempat di Kem Wawasan Negara Ulu Seri Rembau Negeri Sembilan. Program ini merupakan kerjasama di antara AILIT bersama-sama bahagian sukan, kurikulum dan kesenian sektor pengurusan sekolah dan kemenjadian murid Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang Berusaha Dr. Haji Hanafi Haji Harun, Timbalan Ketua Pengarah Kecemerlangan AILIT, turut berkesempatan hadir dan beramah mesra bersama peserta program sekaligus meluangkan masa untuk melihat peserta menjalankan aktiviti. Menurut Yang Berusaha Dr. Haji Hanafi, program ini dijalankan bertujuan untuk meningkatkan pengetahuan dan kefahaman mengenai kepimpinan, ilmu kenegaraan dan altruistik dalam menyelahkan lagi sifat kepemimpinan dalam diri peserta. Majlis perasmian program ini telah disempurnakan oleh Yang Berusaha Tuan Haji Zaidin Hussein, Timbalan Pengarah Sektor Pengurusan Sekolah dan Kemenjadian Murid Kementerian Pendidikan Malaysia. AILIT menerusi kluster Kerjaya telah melaksanakan seminar Money Talk yang melibatkan penyertaan pelajar tahun akhir Kolej Profesional Baitul Mal, Kuala Lumpur. Menurut Yang Berusaha Encik Zulhairil Hafiz Haji Sulaiman, penolong pengarah kanan kluster Kerjaya AILIT, program ini dilaksanakan sebagai persediaan dan langkah pencegahan kepada golongan belia dalam meningkatkan kefahaman serta kesedaran terhadap literasi kewangan. Tambah beliau lagi, peserta turut didedahkan dengan kaedah pengurusan wang dan tips untuk merancang perbelanjaan mengikut keperluan dan kehendak dalam kehidupan belia pada masa kini serta isu-isu semasa yang berlaku di Malaysia berkaitan tahap kesedaran belia mengenai pengurusan wang. Turut hadir sebagai panel jemputan bersama-sama ialah Encik Bakhtiar Hassan yang mengupas topik berkaitan literasi kewangan, pengurusan peminjam, dan Tuan Haji Abdul Jalalul Syahrin Abdul Basir yang mengupas topik berkaitan literasi kewangan, komunikasi digital. Semoga menerusi pelaksanaan program sebegini dapat meningkatkan kesedaran kepada peserta berkaitan literasi kewangan agar dapat merancang perbelanjaan dengan baik. Okay, baiklah, sebelum berakhir tahukah anda, Rakan Demokrasi merupakan platform pendidikan demokrasi berteraskan pemahaman prinsip rukun negara dan perlembagaan persekutuan bagi melahirkan golongan muda yang celik demokrasi. Sekian untuk perkongsian pada hari ini. Temui kami 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat jam 3 petang dengan 3 berita penting hanya di Berita 3 Dimensi. Terus ikuti kami di pelbagai platform media sosial dan portal rasmi AILIT di www.ailit.gov.my. Saya Asma Hafizah Ismail. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.